Hindi yung tinaranggira sa kapalan. Ayun ang tinsa ko rin. Ano pa rin? Pero kung ano, kapalan ko lang. Ito nga, yes, may... durable. Barang ini kong kasi. Hari ini kita lah hang barang itu ya. Ha. Kita lah walut kiat buat. Walut apa? Walut kiat. Eh? Walut kiat buat. Ha, he? Kita lah bandingkan walut dan mana ada dah. Hari ini kita dah. Arah ratna arah arah me. Tattu ada alat ini ke? Yang ini kan peti mal. Ah, wo, apa me? Atau na bike kat dia ini tu? Anak. Ini balang dia. Ada balang kat buah. Ini kan balang dia. Bodi ada ni tiada ni kela patangkan dah ini. अपने मामा अंदर नो है जी मामा कूपान अंदर मैं हाँ अभी मामा नहीं Oh,
ஆமா காட்டு கல்லி கத்தனை கடுத்து கீழே எடுத்து என்ன கொடியக்கல கிளாஸ் தான் யூடியூப்
පුතනද Yeah, I'll see you in a minute.